sebaik-baik orang buat dosa dia minta ampun ke Allah. Allah suka orang begitu. Sebab tu Allah sebut dalam Quran, innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Allah cinta orang bertaubat. Allah suka kalau kita tahu Allah boleh ampun dosa kita. Maknanya kita buat dosa. Hang buat dosa, hang berdosa, hang tahu kata Tuhan boleh ampun dosa hang. Allah suka benda begitu. Sebab tu kita tak boleh duk buat suci. Allah marah dalam Quran. Allah kata, jangan duk buat macam hang tu suci. Hang tu tak pernah buat dosa. Jom, hari ni ramai-ramai cuci hati kita. Jatuh tak apa. Memang semua orang jatuh. Naik balik. Kalau kata-kata hikmah dia tahu dia. Bukan semua benda jatuh adalah benda buruk. Sebab hujan jatuh daripada langit untuk memulakan kehidupan baru di bumi.